esok Adira dengan Tasha nak pergi Pulau Pinang. So kami akan tunjukkan tempat-tempat yang paling best, tempat dan makanan yang paling famous kat Penang. So nantikan kami punya vlog. Bye bye. That's all I need, all I want is for you to stay a little longer now, with arms around me like a border, like the air I breathe. I let you in, keep me warm underneath my skin, 'cause I'm giving in to your touch. I can never get enough. Diving deep into the ocean. Kita dah nak pergi seberang. So kita akan naik feri. Titi, nak pergi mana? Yeah, doubt, I doubt myself, and I'm too proud to ask for help. When you see me beside myself, I don't have to explain it, baby. Yeah, I'm over picking fights and trying to mend it with the high. Kita akan cari fruit meat. Jom kita telak ke tak? Okay, ni kedai dia. Ni menu dia, fruit meat. Okay, hari ni kami beli dragon fruit punya ice cream. So kita akan try, sedap ke tak?
RM1. Tak payah. Kat mana sis? Sis beli kat mana sis? Dekat dengan street art. So hampa boleh mai. Boleh mai dari sana, jalan kaki panas-panas ni. Okay, so, dapat kan ni. Jumpa beli. Kedai ni, jangan lupa beli. Macam mana harga dia? Harga dia pun RM6. So murah je. RM1 satu call lah. Okay, next station kami Geo Cafe. Kat situ tempat dia memang best. Lagi kami akan buat video tunjuk kedai tu. Okay, stay tuned. Okay, kita try dulu eh. Sedap ke tak? Bismillahirrahmanirrahim. Nak makan lah. Bismillahirrahmanirrahim. Jom, ni makan. Sedap. Harga pun boleh lah. Standard dengan free harga RM18. Standard lah, boleh lah. Okay, kami makan dekat Geo Cafe. Kami order ni. So harga dia pun not bad lah. Not bad. Okay lah, boleh lah. Standard cafe harga. Tapi makan dia memang sedap. Ah, sini siapa tak pernah masuk kat gila tempat pun nice macam ni. Memang kami dah habis makan dah, pesenuh dah. Dah kenyang, perut dah kenyang. So kita akan pergi next station. Let's go! Jom! Kita akan pergi cari cendol. No, ramainya berata. Wow! Nampak lah, ramai. Cendol paling famous dekat Penang. Abang, yang kanan bubong hijau. Di dalamnya boleh duduk makan. Itu kedai kita. Makan satu? Yes. Thank you. Just want to see you. Ini kan kuah. Nah, letak sini. Thank you. Miss, sama-sama. Okay, thank you. Sama-sama. Kita duduk sana.
Ini dah cendol. Okay, kita try. Kedai dia memang ramai, so kita kena makan berdiri. So memang kedai dia ramai gila. So minta maaf lah kalau tak sopan. Memang tak sopan makan berdiri. Sedap. Ah? Asalnya kedai dia sini. So, dia pun buat kat sana. Sepatutnya kedai dia kena banyak ke kursi sebab tengoklah kami pun tadi nak makan pun tak ada tempat. So, kami kena makan miri. So, dia punya layout dia tu kena besar ke sikit. So, ramai makan biar ada tempat duduk. Kedai dia kecil je kan? Kecil lah. So, tak banyak. Tak ada orang nak pergi. So, kami pun tak tahu kedai dekat situ sebenarnya. Itu kami makan berdiri tu. Kami pernah berjalan jalan sana, jalan sini. Penat rasanya. Tengoklah kami ada kami akan cerita pasal layout